bawah kau. Kiri ya tu. Kita bentek. Lagi sebelah kiri. Dalam. Dua ya. Sakit. Awe nak apa bibi? Depan dia. Dekat middle kita. Okey, bagi kiri. Pergi tengah. Depan kau. Dua poket. Dua. Tiga. Weh, ramai ni. Aku dah cakap kan. Dan tuan dah perfect ke? Tak. Sekejap lah, pergi join ke tu. Belah kiri eh. Keren aku. Nyawin blok tu. Wah, lagi. Left pocket, left. Body aku, dua. Middle lah. Ada depan kau satu. Laju je. Kiri, ramai kiri, semua kat sini. Eh, boleh ni? Tengah, tengah. Boleh nampak aku eh. Tengah pusing. Dekat long, long. Lepas tu middle. Dua sedalam eh.
Dapat lah. Ciao. Di di middle. Kiri. Middle, middle. Mana ni lembut? Like. Depan kau, depan kau. Flag return. Mana ni, mana ni? Depan lah. Double kill. Left pocket. Ultra kill. Yawa. Ah, ada dua. Kiri kau satu. Kanan dua, kanan tiga. Kiri, kiri, kiri tiga. Tengah dua lah. Humiliation. Okay. Fire in the hole. Stop. Ah, dua, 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 dua. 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 Ah, dua, satu paket. Dia fall back, dia fall back. Last kill, last kill. Team victorious.